Mahkamah Majistret di sini hari ini menjatuhkan hukuman penjara 5 bulan terhadap seorang tukang masak serta mengaku bersalah menghalang pejabat awam ketika mengiringi konvoi Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar ke Mersing minggu lalu. Tertuduh Nur Haslinda Abdullah, 29 tahun, mengaku bersalah selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Majistret Mohd Azlan Shah Mohd Ilyas. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 186 Kanun Kesiasaan dan Sabit Kesalahan boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda sehingga RM10,000 atau kedua-duanya.